أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أريني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وعلى آله الأظهر وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pada hari ini kita kembali bersama di udara dan tajuk yang saya akan bincangkan kali ini masih juga berkaitan dengan ungkapan yang terkenal, yang popular, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Karena saya dapati banyak aspek yang perlu kita lihat mengenai ungkapan ini. Banyak sudut-sudut yang perlu kita lihat dengan sejelas-jelasnya ungkapan yang tersebut, supaya sesiapa yang tersesat dapat sedar dan siapa yang memang sudah mendapat hidayat daripada Allah dapat meneguhkan pendirian iman dan ketakwaan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Menurut apa yang telah diterangkan oleh setengah ulama tasawuf, bermaksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, bermaksud orang yang telah mengenal hakikat dirinya atau orang yang telah mendapat makrifah hakikat dirinya, maka sesungguhnya orang tersebut telah dapat makrifah hakikat Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada kalimah arafah maka timbullah makrifah. Sebenarnya bila disebut makrifah, dengan sendirinya mestilah kita tahu bahawa makrifah itu adalah berkaitan dengan hakikat. Berkaitan dengan hakikat. Hakikat diri manusia dan hakikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi arafah, kalimah arafah tidaklah boleh diterjemahkan dengan tahu, dengan dalam bahasa Malaysia tahu atau kenal seperti yang kita pahami seperti yang kita pahami dalam ucapan kita setiap hari. Karena kalimah arafah di dalam Quran digunakan oleh Allah yang menunjukkan bahawa orang tersebut sangat kenal, sangat jelas terhadap sesuatu. Misalnya, orang-orang Yahudi di kota Madinah bukan hanya tahu Nabi kita Muhammad SAW itu Nabi yang benar yang diutus oleh Allah, tapi maklumat yang mereka tahu itu sampai ke tingkat makrifah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu
kama ya'rifuna abna'ahum. Sesungguhnya setengah orang-orang yang kami kurniakan kepada mereka kitab, yaitu orang-orang Yahudi, ya'rifunahu, mengenali Nabi Muhammad, mengenali hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan jelas tanpa ragu, sebagaimana mereka kenal hakikat anak-anak mereka sendiri. Jadi Allah gunakan kalimah arafah, ya'rifunahu. Di dalam tradisi ilmu tasawuf, ma'rifah dianggap lebih tinggi daripada ilmu. Walau bagaimanapun, di dalam Quran, ilmu adalah tertinggi. Karena itulah maka Allah disebutkan sebagai innahu alimun habir. Alim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha alim, maha mengetahui. Jadi bagi Allah, ilmu adalah tertinggi. Bagi makhluk, makrifah adalah tertinggi. Perkara ini telah pun dibincangkan oleh setengah ulama tasawuf. Kenapa makrifah, istilah makrifah digunakan untuk manusia, sedangkan Allah, ilmu itu yang tertinggi. Setengah ulama tasawuf memberi penjelasan bahawa oleh kerana ilmu yang didapati oleh makhluk itu dimulai daripada jahil, setinggi mana pun sampai kepada makrifah pun tetap asalnya jahil. Kerana itulah sebagai salah satu sifat tawaduk manusia, maka manusia itu walau pandai macam mana pun, kerana asalnya jahil, maka mereka menggunakan istilah makrifah, tidak menggunakan istilah ilmu. Ya, saya tegaskan lagi sekali, di dalam Quran, ilmu adalah yang tertinggi, kerana itu Allah bersifat alim. Innahu alim. Sesungguhnya Allah itu sangat alim. Tidak arif. Tapi manusia bila disebut alim, itu belum sempurna ilmunya, belum tinggi ilmunya. Tetapi apabila disebut arif, berarti orang tersebut dikurniakan oleh Allah makrifah, maka arif itu di kalangan manusia lebih tinggi daripada alim. Jadi kesimpulannya, antara alim dengan arif, maka arif adalah berkedudukan lebih tinggi. Karena arif, orang yang arif billah sampai kepada hakikat Allah Subhanahu wa taala. Dapat mengenal hakikat Allah. Tapi orang yang alim billah, orang yang alim saja, dia adalah orang yang hanya mempunyai ilmu mengenal Allah. Jadi kesimpulannya, kenapa ungkapan tersebut menggunakan kalimah arafah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, yang kalau kita terjemahkan menurut yang sebenar, sesiapa yang telah dapat mengenal hakikat dirinya, siapa yang dapat makrifah hakikat dirinya, maka sesungguhnya orang tersebut telah dapat makrifah Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ungkapan tersebut sebenarnya bertujuan untuk menjelaskan kedudukan seseorang yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah dan ma'rifah dirinya. Sesiapa yang telah dapat ma'rifah hakikat dirinya, maka sesungguhnya dia telah dapat ma'rifah hakikat Tuhannya Allah. Sebab seseorang
seseorang yang dapat makrifah hakikat dirinya, sebenarnya dia terlebih dahulu melalui dapat makrifah hakikat Tuhannya Allah. Jadi sebab itulah disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sekali lagi saya terangkan. Kenapa disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu? Sesiapa yang dapat makrifah hakikat dirinya, berarti dia telah dapat makrifah hakikat Tuhannya, Allah. Sebab seseorang yang dikurniakan oleh Allah makrifat hakikat dirinya, mesti terlebih dahulu melalui Allah kurniakan makrifat hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila seseorang itu dikurniakan Allah makrifat hakikat Allah, maka dengan sendirinya orang itu barulah dia menerima makrifat hakikat dirinya. Sebab itulah disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi karena itu ungkapan tersebut bukan satu ungkapan yang mudah dipahami. Orang biasa, orang ramai tidak boleh paham sebenarnya. Sebab itulah bila orang ramai, orang awam menggunakan ungkapan ini, maka ungkapan tersebut boleh kita anggap sebagai salah satu punca kesesatan. Sebab pahaman secara literalnya pun mereka tak tahu. Apalagi kepahaman yang tersirat di dalam ungkapan tersebut. Tentulah lebih susah lagi. Jadi setelah saya terangkan ini secara ringkas, ya, maksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, yaitu sesiapa yang telah dikurniakan oleh Allah makrifah hakikat dirinya. Hakikat dirinya. Macam mana seorang itu dapat makrifah hakikat dirinya? Nanti saya akan terangkan. Sesungguhnya orang tersebut telah dapat makrifah hakikat Tuhannya Allah. Saya ulangi lagi sekali, tak apa, berkali-kali supaya kita dapat kepahaman. Sesiapa yang telah dapat makrifah hakikat dirinya, sesungguhnya dia telah dapat hakikat makrifah Tuhannya Allah. Jadi ungkapan tersebut, antara perkataan kunci dalam ungkapan tersebut ialah kalimah arafah. Daripada arafah inilah timbulnya makrifah. Jadi dah saya terangkan tadi, makrifah di kalangan makhluk adalah ilmu yang tertinggi. Sehingga orang yang arif billah adalah lebih tinggi daripada orang yang alim. Ya. Para arif, ya, lebih tinggi daripada ulama. Itu mesti kita ketahui. Ya. Setiap arif dia alim, tapi bukan semua yang alim dia arif. Karena arif itu khusus, alim itu umum. Jadi kalimah kunci dalam ungkapan tersebut ialah arafa ya'rifu atau arafa ya'rafu, yang selalunya diterjemahkan dalam bahasa kita mengenal. Tentunya kenal dengan tahu itu lain. Jadi perkataan kunci dalam ungkapan tersebut ya arafa ya'rifu, timbulnya kalimah makrifah. Dalam kuliah yang lepas saya telah tegaskan bahawa para ulama tasawuf seperti Imam Ghazali, ma'rifatullah tidak dapat dicapai dengan
menerusi usaha manusia mempelajari ilmu tauhid walau lama mana, walau sedalam mana, walau banyak mana guru, banyak mana kitab sekalipun. Ini pengalaman telah dilalui oleh Imam Ghazali dan Imam Ghazali sendiri telah pun menyimpulkan. Ya, saya ulangi lagi sekali dalam kuliah ini kata-kata Imam Ghazali. Bagaimana makrifat tak boleh dicapai menerusi belajar. Kalau belajar ilmu tauhid tak boleh mencapai makrifat, apatah lagi belajar ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan. Memang tak akan dapat mencapai makrifat. Jadi saya ulang lagi sekali kata-kata Imam Ghazali. Fa ma'rifatullahi. Perhatikan ya kata Imam Ghazali, fa ma'rifatullahi. Maka makrifah tentang Allah. Wa af'alihi, makrifah tentang perbuatan-perbuatan Allah. Wa sifatihi, makrifah tentang sifat-sifat Allah. La tuhsal bi'ilmil kalam. Tak akan tercapai dengan mempelajari ilmu kalam, ilmu tauhid. Ini pengalaman Imam Ghazali. Imam Ghazali belajar tauhid sampai berjaya menjadi ulama, menjadi tokoh ulama tauhid yang terkenal. Ilmunya melaut. Bukan saja tauhid, berbagai ilmu. Sehingga Imam Ghazali bergelar Hujjatul Islam. Pada masa itu Imam Ghazali rasa belum lagi dapat mencapai tauhid. Dan beliau yakin kalau beliau terus dalami, terus kaji tauhid tak akan sampai. Balil kalamu. Bahkan kalau kita belajar terus ilmu kalam, ilmu tauhid, mani'an laha, akan terhalang tercapainya makrifah. Wa hijaban laha, dan akan menjadi hijab. Kenapa belajar ilmu tauhid menghalang tercapainya makrifah dan menghijab makrifah? Karena orang yang terus belajar ilmu tauhid, mereka merasa semakin alim, karena itu mereka terlepas pandang. Mereka terlepas pandang dan mereka terlepas peluang untuk mencapai ma'rifatullah menerusi mujahadah seperti yang disorkan oleh Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali kata, kalau seorang mukmin itu terus belajar ilmu tauhid setinggi mana, sedalam mana, makrifah tak akan tercapai. Ma'rifatullah, makrifah Allah, makrifah sifat-sifat Allah tak akan tercapai. Jadi Imam Ghazali menegaskan wa amma husuluha. Adapun untuk mendapatkan ma'rifatullah itu, makrifat sifat-sifat Allah, perbuatan Allah itu, bil mujahadah. Mesti menerusi mujahadah yang khas. Dan mujahadah ini telah pun saya terangkan, tak silap saya dalam kuliah yang lepas. Mestilah melakukan mujahadah yang khusus yang dikenali dalam ilmu tasawuf, mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan hati. Sehingga pandangan roh, pandangan hati itu nampak ayat-ayat Allah yang tersirat di alam malakut. Dengan jelas, dengan terang. Ya? Apa saja rahsia-rahsia Allah, sebagaimana yang Allah kehendaki, akan dapat dilihat, disaksikan oleh pandangan roh, pandangan hati. Basirah. Maka ketika itu ayat-ayat Allah sangat terang. Ittila. Jadi mujahadah al-kaswi wal ittila, menerusi mujahadah tersebut sahaja seseorang itu akan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Saya ingin menjelaskan sekali lagi lah ya, apa yang diterangkan oleh Ibnu Khaldun
ulama yang terkenal yang dianggap sebagai mujaddid abad ke-8 Hijrah yang meninggal tahun 808 Hijrah, dan apa yang telah diterangkan oleh Imam Ghazali. Kata menurut Ibnu Khaldun, seseorang melakukan mujahadah al-kasfi wal ittila'i terus menerus, maka aspek jasmani orang tersebut akan menjadi lemah dan terus lemah. Sebaliknya, aspek rohani orang tersebut akan menjadi kuat dan terus kuat. Sampai satu tingkat, rohani orang tersebut cukup kuat, jasmani cukup lemah. Maka orang tersebut digelarkan, kata Ibnu Khaldun, bolehlah digelarkan sebagai insanun ruhiyun. Manusia roh semata-mata, walaupun ada jasad, jasadnya tidak mengurung lagi rohnya. Rohnya bebas. Seolah-olah roh orang tersebut keluar daripada tubuh. Dan roh tersebut bila keluar daripada lingkungan tubuh badan, maka pandangan roh tersebut tentulah tajam, tentulah tembus. Ketika itulah Allah kasyafkan berbagai hijab, lalu roh akan menyaksikan ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Ketika itulah Allah Subhanahu wa taala tingkatkan ilmu orang tersebut ke tingkat ma'rifah. Contohnya di dalam Quran telah pun saya sebut, yaitu golongan ulul albab yang disebut oleh Allah dalam ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang terletak di bumi, begitu juga dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang menunjukkan wujudnya zat Allah, menunjukkan sifat-sifat Allah, sifat-sifat keagungan dan sifat-sifat kesempurnaan, sifat-sifat uluhiyah dan sifat-sifat rububiyahnya. Liulil albab, yang dapat disaksikan, dilihat dengan jelas oleh golongan ulul albab. Jadi ulul albab telah dikurniakan oleh Allah, dikasyafkan berbagai hijab roh mereka, pandangan roh mereka nampak ayat-ayat Allah dengan terang. Jadi ketika itulah ulul albab dikurniakan oleh Allah peningkatan ilmu tentang Allah ke tingkat ma'rifatullah. Jadi bila golongan ulul albab ni dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, dengan sendirinya golongan ulul albab ni dapat mengenal Allah dan mengenal dirinya. Tapi keterangan yang saya beri berdasarkan kepada ayat 190 surah Al-Imran ni masih samar, masih umum mungkin bagi setengah pendengar. Jadi kita perlu pendetailan, pencerahan yang lebih detail. Macam mana berlaku, macam mana proses berlakunya golongan ulul albab ini disampaikan oleh Allah kepada hakikat dan ma'rifatullah. Tadi Ibnu Khaldun sudah pun membukakan rahsianya, yaitu dengan cara bila seorang itu melakukan mujahadah kasfil wal itila, aspek rohani, aspek jasmani lemah sehingga lemah selemah-lamanya, aspek rohani jadi kuat jadi sehingga kuat sekuat-kuatnya, sehingga roh orang tersebut seolah-olah berada di luar jasmani. Ketika itulah orang tersebut dapat menggunakan pandangan roh
melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Itu yang dinamakan Allah kasyafkan pandangan roh, pandangan hati. Allah kasyafkan. Ketika itulah Allah SWT tingkatkan ilmu orang golongan ulul albab ni ke tingkat makrifah. Jadi kita perlu pendetilan, penjelasan yang lebih detail, yang lebih terperinci, yang benar-benar dapat meyakinkan kita, yang benar-benar kita dapat nampak hakikat proses itu berlaku. Untuk itu, maka kita boleh gunakan sebuah hadis kudusi. Sebuah hadis kudusi. Semua fakta yang saya terangkan dalam kuliah saya ada dalil-dalilnya yang jelas. Tidak seperti mereka yang belajar ilmu hakikat diri, ilmu rasa diri, ilmu kaji diri. Bercakap tanpa ada dalil. Jadi, saya gunakan sebuah hadis kudusi untuk membantu kepahaman kita bagaimana seseorang melalui proses sedikit demi sedikit proses perubahan rohani dan jasmani sehingga mereka menjadi insanun ruhiyun, layak menerima peningkatan ilmu daripada Allah kepada ma'rifatullah. Jadi saya gunakan sebuah hadis kudusi. Hadis kudusi ini adalah hadis yang sahih. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah, terdapat dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Ya, hadis kudusi. Para pendengar tentulah masih paham apa itu hadis kudusi. Hadis kursi ialah firman Allah yang Nabi kita Muhammad sampaikan maknanya, tidak semua lafaznya. Mungkin sebagian lafaznya digunakan lafaz Nabi. Ya. Hadis kursi ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah, di mana Nabi kita Muhammad SAW menegaskan sesungguhnya Allah berfirman, "Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Wa ma taqarraba abdi ilayya bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamsi biha. Fa idza sa'alani la'u'tiyannahu fa idza sta'adzani la'u'idhannahu." Panjang hadis kursi ini. Tapi hadis kursi ini sangat penting untuk kita jadikan dalil bagaimana proses seseorang itu menerima peningkatan ilmu daripada Allah, iaitu dari tingkat ilmu ke tingkat ma'rifah, daripada ilmu pada akal ke tingkat dalam hati secara zauqi. Dan insya-Allah nanti kita sokong dengan ayat Quran. Keterangan hadis kudus ini kita akan sokong, jelaskan lagi dengan ayat Quran, yaitu ayat 143 surah Al-A'raf, yang telah pun saya bacakan dalam mukaddimah kuliah tadi. Kita terlebih dahulu lihat, fahami hadis kursi tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesiapa yang memusuhi seseorang waliku, maka aku isytiharkan terhadapnya perang. Maknanya Allah sangat marah terhadap siapa saja yang memusuhi wali Allah. Lalu Allah sambung firman-Nya, tidak ada
seseorang hamba-Ku yang berusaha menghampirkan diri kepada Aku yang paling Aku sukai selain daripada apa yang Aku fardukan ke atasnya. Maksudnya senang saja. Amalan yang paling disukai oleh Allah bila diamalkan oleh seorang mukmin ialah amalan yang diwajibkan. Maka wali Allah ditegaskan oleh Allah apabila melakukan yang diwajibkan, Allah sangat suka, Allah sangat sayang, Allah sangat kasih. Tetapi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Allah tegaskan, walaupun hamba-Ku ini sudah menghampirkan diri dengan melakukan yang diperuntukkan, mereka terus menghampirkan diri kepada Aku dengan melakukan yang disunatkan, perkara-perkara yang disunatkan. Maknanya wali Allah itu sentiasa melakukan yang diperuntukkan, menjauhkan yang dilarang, dan membanyakkan amalan-amalan sunat. Wala yazadu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, sehingga Aku kasih. Jadi wali Allah ni bila mengamalkan yang diperuntukkan terus-menerus, mengamalkan yang disunatkan terus-menerus, membanyakkan perkara yang disunatkan terus-menerus, akhirnya Allah kasih. Hatta uhibbahu, sehingga Aku kasih. Inilah yang kita nak lihat ya. Fa'idha akhbabtuhu, apabila Aku telah kasih kepada waliku ini, apa yang berlaku? Inilah yang dikatakan oleh Ibn Khaldun tadi ya, insanun ruqyun. Fa'idha akhbabtuhu, maka apabila Aku kasih cinta kepada hamba-Ku ini, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Maka apabila Aku telah kasih kepadanya, cinta kepadanya, maknanya Allah bila telah sayang, telah kasih kepada seseorang walinya, apa yang berlaku pada wali itu tadi? Allah sebutkan, maka Aku jadi telinganya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Maka hamba-Ku seperti ini apabila meminta Aku, nasihat Aku beri, apabila minta perlindungan Aku lindungi. Saya nak terangkan apa yang Allah maksudkan dalam hadis kursi, Aku jadi telinganya, Aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Ini kata-kata ni, firman Allah Ta'ala ini bermaksud, ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala fanakan pendengaran, penglihatan, daya dan kekuatan, kewujudan diri. Ya. 7 sifat qadrat, iradat, ilmu, khayal, sama, basar, kalam yang kesannya ada pada manusia, Allah akan fanakan. Bila Allah fanakan pendengaran wali ini, maka pendengarannya dah tidak dengar lagi. Telinga wali itu tidak dengar lagi. Siapa yang pernah melalui proses fana, dia tahulah. Pendengaran orang yang dipanakkan pendengarannya oleh Allah, ketika berzikir, mendengar sesuatu yang kuat jadi perlahan, suara yang dekat jadi jauh, sehingga akhirnya apa saja suara sekitar tak dengar. Sekalipun mungkin ada mercun yang meledak, atau apa saja, jeritan manusia, atau gendang, atau kompang, mungkin orang yang difanakkan pendengarannya tak dengar.
hilang. Begitu juga pandangannya hilang. Tak nampak apa saja. Pandangan matanya hilang, difanakan oleh Allah. Kemudian diikuti daya dan kekuatannya hilang. Diikuti dengan wujud diri hilang. Semua hilang. Jadi inilah dinamakan fana. Jadi para wali Allah itu akan melalui proses fana. Ketika difanakan oleh Allah, itulah maka para wali Allah itu ditingkatkan ilmunya, ilmu tauhidnya tentang Allah ke tingkat hakikat dan ma'rifah. Ke tingkat hakikat dan ma'rifah. Jadi sebab itulah wali Allah itu kata Al-Hafidh Ibnu Hajar. Al-Hafidh Ibnu Hajar dia kata wali Allah itu dah ada 3 ciri yang penting. Mesti dari sudut ilmu arif billah. Dari sudut ilmu wali Allah itu mesti dikurniakan Allah ma'rifatullah. Sifat yang kedua muwadib, al-muwadibu bi ta'atillah, sentiasa taat kepada Allah. Yang ketiga al-mujtanib anil maksiatillah. Yang ketiganya sentiasa menjauhkan maksiat, menjauhkan kejahatan. Jadi kita dapat tahu bagaimana proses seseorang itu difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama sekali menerusi taat, melakukan yang diperuntukkan. Kemudian kedua, membanyakkan perkara yang disunatkan. Di antara perkara yang disunatkan itu tentulah amalan-amalan sunat yang khusus. Sebagaimana yang telah diterangkan oleh Imam Ghazali, dan insyaAllah nanti saya akan sebutkan sekali lagi. Bila seorang wali Allah itu melakukan yang diperuntukkan, banyakkan yang disunatkan, sehingga Allah sayang, Allah kasih, maka Allah kurniakanlah, Allah fanakanlah orang tersebut, wali Allah tersebut. Ya. Apa yang difanakan? Ialah daya pendengarannya, daya penglihatannya, daya dan kekuatannya, kewujudan diri dan segala-gala dihilangkan oleh Allah. Bila dihilangkan oleh Allah, maka orang tersebut akan dapat mengenal Allah dan mengenal diri. Dapat mengenal hakikat Allah, disampaikan kepada hakikat Allah dan hakikat dirinya. Sebab itulah ungkapan tersebut menegaskan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Seperti wali Allah ini contohnya. Kan wali Allah yang sentiasa taat melakukan yang diperuntukkan, banyakkan yang disunatkan, Allah kasih, maka Allah fanakan. Pendengarannya, penglihatannya, daya dan kekuatannya, kewujudan diri semua hilang. Hilang. Yang dirasa ada hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kan jelas wali Allah itu ketika itu dapat mengenal Allah, bahawa dapat mengenal kewujudan Allah, dapat makrifat kewujudan Allah, dapat makrifat tentang sifat-sifat dan asma Allah, dan dengan sehingga dia dapat makrifat hakikat dirinya. Apa sebenarnya apa yang sebenarnya yang sifat-sifat yang ada pada dirinya, pendengarannya, penglihatannya, daya dan kekuatannya, ilmunya, hidupnya dan sebagainya. Inilah yang dimaksudkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi jelasnya untuk mengenal diri, untuk mencapai hakikat, untuk mencapai makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah, mestilah menerusi fana.
seperti yang dilalui oleh wali Allah yang diceritakan oleh Allah dalam hadis kursi. Dan ini betul sebab hadis kursi. Sebab itulah menurut Ibnu Athaillah, seseorang yang akan dapat makrifatullah itu dimulai dengan mengenal seorang wali Allah. Bila seorang itu dapat mengenal seorang wali Allah, dia jadi muridnya, maka dia berguru daripada wali Allah itu. Wali Allah itu akan memimpin, memimpin orang tersebut, maka orang tersebut itu akan dapat mengenal Allah seperti wali Allah itu mengenal Allah. Jadi ada saluran untuk dapat makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah itu ada salurannya, yaitu saluran para wali Allah. Al-ulama warathul anbiya. Ini kalau di dalam ilmu tasawuf dinamakan silsilah guru, silsilah para syekh. Seperti contohnya tarekat Junaidiyah, tarekat Al-Junaidiyah yang dinisbahkan kepada Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Silsilah beliau menerusi kepada bapa saudaranya Siri Sukti. Siri Sukti murid kepada Maruf Qarahi. Maruf Qarahi murid kepada Daud At-Tai. Daud At-Tai murid kepada Habibul Ajami. Habibul Ajami murid kepada Hasan Basri. Hasan Basri murid kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali murid kepada Rasulullah SAW. Belajar terus dari Rasulullah. Inilah dinamakan silsilah. Jadi untuk mendapat makrifah hakikat diri, makrifah hakikat Allah, mestilah menerusi guru yang mursyid. Karena itu dengan sendirinya kita tahu bahwa usaha seseorang mukmin untuk mendapat makrifat hakikat diri dan makrifat hakikat Allah menerusi belajar ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan, tak akan sampai ke mana. Belajar ilmu tauhid saja pun, kata Imam Ghazali, tak boleh sampai. Apatah lagi kaji ilmu hakikat. Menerusi ilmu hakikat, ilmu kaji diri, kaji hakikat insan, dan sebagainya. Tak akan sampai ke mana. Lagipun, sebagaimana yang telah kita terangkan dalam kuliah yang lepas, ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji diri, ini yang ada, yang ini hanya wujud di Asia Tenggara. Ya, di Indonesia ke, di Malaysia ke, ya, itu saja. Di Timur Tengah, di negara Arab tidak ada. Tidak ada ilmu seperti ini. Jadi para pendengar sekian, jelas ya, untuk mencapai makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah mesti melalui mujahadah yang khusus yang dikenali dengan mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Dan telah pun kita lihat kebenarannya, fakta-faktanya menerusi hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah yang terdapat dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Sekarang ya, mari kita tengok bagaimana Quran. Apa keterangan yang boleh kita dapat dalam Quran? Keterangan apa? Keterangan seseorang yang beriman dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifah.
hakikat makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah. Kita boleh lihat ya fakta-fakta ini semua di dalam ayat 143 surah Al-A'raf yang telah saya bacakan dalam mukadimah kuliah pada hari ini. Tak apalah, saya bacakan lagi sekali untuk menyegarkan ingatkan kita dan supaya meyakinkan kita supaya lebih jelas lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini andur ilaik qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Musa alaihissalam telah tamat menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah untuk beruzlah dan berkhadwat di Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam, dan Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya, wa kallamahu rabbuhu, maka ketika itulah Nabi Musa munajat. Qala Rabbi arini andur ilaik. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, bagilah peluang aku untuk aku melihat zatmu dengan kedua-dua mataku, ya Allah. Qala lan tarani, maka Allah jawab dengan firman-Nya, ya Musa, engkau tidak akan nampak aku dengan kedua-dua matamu, dengan kedua-dua matamu. Walakin dur ilal jabali, akan tapi engkau renungkanlah saja Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Fa ini istaqarra makanahu fasawfa tarani. Sekiranya engkau dapati Bukit Tursina dan sekitarnya, kejadian sekitarnya tetap ada seperti yang kau lihat, nescaya engkau boleh melihat aku dengan kedua matamu. Tapi apa akhirnya yang berlaku? Apakah yang berlaku? Apakah yang berlaku pada akhirnya? Maka disebutkan oleh Allah dalam firman-Nya yang seterusnya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila ayat ini bagi sebagai maklumat untuk para pendengar sekian, ayat ini adalah ayat mutasyabih, yang perlu ditakwilkan. Falamma tajalla rabbuhu, kalau dimaknakan secara harfiah, secara literal, maka apabila Tuhannya Allah itu mendahirkan dirinya, itu tidak betul. Apa takwilannya? Falamma tajalla rabbuhu, maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan zatnya. Lil jabali, menerusi Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Ja'alahu dakka, menjadikan Bukit Tursina itu hilang lenyap. Nah inilah. Hilang lenyap. Bukit Tursina dan kejadian yang tadinya dilihat oleh Nabi Musa ada hilang. Ini kan Allah fanakan penglihatan Nabi Musa. Penglihatan mata kepala Nabi Musa dihilangkan. Lalu penglihatan roh Nabi Musa dibuka oleh Allah, dibuka hijab. Wa kharra Musa sa'iqa, dan Nabi Musa jatuh pingsan, jatuh fana. Pendengarannya hilang, penglihatan hilang, daya kekuatannya hilang, kewujudan diri pun hilang. Wa kharra Musa sa'iqa. Kalau kita tengok dalam terjemahan Quran dalam bahasa Malaysia, terjemahannya itu disebut begini, maka Nabi Musa pun tersungkur pingsan. Kalau pingsan,
Ya, pingsan dengan fana itu berbeza. Kalau Nabi Musa pingsan, sesudah disedar tentu Nabi Musa tentu Nabi Musa tercengang-cengang, tertanya-tanya, kebingungan. Tapi dalam ayat ini disebut falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Bila Nabi Musa itu pulih, dia segera berkata, tidak kebingungan, segera berkata, terus saja bercakap, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awal mu'minin, dan aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin sebenar. Ya. Jadi kalau Nabi Musa itu pingsan, tentulah Nabi Musa kebingungan sesudah dia sembuh dari pingsan. Tetapi dalam ayat ini Nabi Musa tak kebingungan. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa itu sudah pulih, dia segera berkata mengenai tauhid. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Tubtu ilaika wa ana alul mu'minin. Karena itulah wa kharra Musa sa'iqa, itu bukanlah Nabi Musa jatuh pingsan, tapi Nabi Musa jatuh fana. Orang fana itu hilang daya, hilang kekuatan, pendengaran, penglihatan, semua hilang. Wujud diri pun hilang. Tentulah Nabi Musa kharra sa'iqa, jatuh dia fana. Ingatan orang fana masih jelas, semakin jelas. Pandangan hati, pandangan roh Nabi Musa sangat tajam, sangat jelas. Nampak resi-resi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah Nabi Musa bila pulih dari panaknya, segera berkata subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Jadi ketika Nabi Musa difanakan itulah, maka ilmu Nabi Musa ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah, ma'rifat hakikat Allah. Dan dengan sendirinya Nabi Musa dapatlah ma'rifat hakikat diri. Ini yang dimaksudkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Dan karena itu Nabi Musa menyebutkan subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, dan aku rasa ya Allah inilah titik permulaan aku mukmin sebenar, zahir dan batin aku. Dan inilah yang dimaksudkan dalam ungkapan Sayyidina Ali yang terkenal, awwaluddin ma'rifatullah, awwaluddin hakikatan, awwalu hakikatuddin ma'rifatullah. Awal hakikat agama ialah ma'rifatullah. Sebab itu di dalam Quran golongan al-awwalun itu berarti golongan orang-orang yang disampaikan oleh Allah kepada hakikat dan ma'rifatullah. Dan ketika itulah, ketika Nabi Musa difanakan oleh Allah, inilah ketika itulah roh Nabi Musa dapat musyahadah. Sebab itu musyahadah didefinisikan dengan al-musyahadatu ya ru'yatu ayatul haq bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah dengan pandangan roh atau pandangan hati atau basirah tanpa ada keraguan karena sangat terang, seperti juga orang tersebut melihatnya dengan mata kepala. Nah, ini anak. Jadi orang yang dikurniakan oleh Allah makrifah hakikat diri dan makrifah hakikat Allah, berarti mereka ini ditingkatkan oleh Allah ke tingkat iman musyahadah, menjadi seorang muhsin. Dan ketika itulah orang tersebut disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan.
Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yang ihsan ini telah pun saya terangkan dalam kuliah yang lepas, berpandu kepada pandangan seorang ahli hadis Ibnu Rajab Hambali yang meninggal dunia tahun 816 Hijrah. Jadi apa yang saya terangkan ini tentang ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, mengikut pandangan ulama tasawuf. Coba kita bandingkan dengan apa yang diajar oleh tokoh-tokoh ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan. Coba bandingkan. Kalau kita dengar sarahan-sarahan mereka ini, tak ada pun butir-butir hadis, tak ada butir-butir ayat Quran, diskusi kata ulama. Semua cakap-cakap kosong saja. Tetapi itulah ya, yang mendengar kebanyakannya kurang ilmu. Jadi mereka menyangka itulah yang terbaik. Saya sendiri pernah mengikuti kelas-kelas ilmu hakikat ini selama hampir 1 tahun, dan saya dapati memang apa yang diajarkan itu memang perkara-perkara yang menyalahi syariat, menyalahi fakta-fakta yang sebenar, yang nyatanya tidak ada dalil Quran dan hadis. Mereka hanya pakai logik akal mereka saja, iaitu logik akal yang berada dalam kegelapan, kesesatan. InsyaAllah kalau ada kuliah yang lain, saya akan ceritakan bagaimana pengalaman saya ketika saya belajar daripada seorang guru yang mengajar kitab Rahsia Insan. Kitab Rahsia Insan ini pun kandungannya lebih kurang saja dengan kitab Hakikat Insan. Jadi insyaAllah takat ini sajalah untuk kali ini. Mudah-mudahan para pendengar dapat memahami dan dapat meyakinkan diri bahawa ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan yang diajarkan oleh orang-orang tertentu itu sebenarnya tidak akan menyampaikan kita kepada hakikat dan makrifah yang sebenar. Karena ilmu tentang hakikat dan makrifah ini memang jelas diajar dalam ilmu tasawuf. Kita mesti ingat kata-kata 2 orang ulama yang terkenal. Ulama tasawuf yang terkenal, yang pertama Syekh Najmunil Kubra yang meninggal dunia 618 Hijrah. Apa kata beliau? As-syari'atu kas-safinati wat tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri. Faman arada ad-durra raqiba as-safinata fasara'a fil bahri liyasila ad-durra. Beliau menggabungkan 3 perkara untuk menghasilkan makrifah. Pertama, kata beliau, syariat itu seperti kapal. Kedua, hakikat itu seperti tarikat itu seperti lautan. Ketiga, hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara makrifah, mutiara hakikat, wajiblah dia naik kapal syariat. Maknanya wajib berilmu dengan ilmu yang betul, yang hak. Belajar di lautan tarekat, mesti belajar tarekat. Bukan belajar ilmu kaji insan, bukan belajar ilmu hakikat insan, bukan kaji diri. Belajar ilmu tarekat yang muktabar. Lalu diamalkan, dibimbing oleh gurunya. Itulah belajar di lautan tarekat. Supaya sampai kepada hakikat. Jadi
syariat, tarekat, hakikat. Bila sampai ke tingkat hakikat, disampaikan oleh Allah, maka ketika itulah Allah akan tingkatkan ilmunya ke tingkat ma'rifah. Ini jelas ya. Syekh Najmul Kubra meninggal dunia 618 Hijrah, yang asalnya beliau mengikut tarekat Surah Wardiyah, lalu beliau mengasaskan tarekatnya sendiri dengan tarekat Kabrawiyah. Kemudian seorang ulama lain yang meninggal dunia di abad 9 tak salah saya, yaitu meninggal dunia tahun 889 Hijrah, Syekh Zarruq yang berasal daripada Maghribi, yang terkenal dengan kitabnya Qawaidut Tasawuf. Syekh Zarruq berkata, as-syari'atu an ta'budahu wat tariqatu an tahdurahu an taqsudahu wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Ini kata-kata Syekh Zarruq ini akan dapat menjelaskan lagi kata-kata Syekh Najmuddin Al-Kubra. Syekh Zarruq kata, as-syari'atu an ta'budahu. Di peringkat syariat itu Anda mesti menyembah Allah. Menyembah Allah, melakukan yang diwajibkan, membanyakkan yang disunatkan. Ya. Seperti yang diterangkan tadi dalam hadis kursi tentang wali Allah. Ya. As-syari'atu an ta'budahu. Tak boleh. Tak boleh tinggal syariat. Syariat dah menjadi asas. Setengah orang yang belajar ilmu hakikat ini tinggal syariat. Tapi kendian-kendian ini, masa kendian-kendian ini, zaman kendian ini, ada guru-guru hakikat ini sudah sedar. Ya? Orang ramai sudah tahu kalau tinggal syariat, orang tak mau belajar. Itu tanda sesat. Lalu setengah guru-guru yang ajar ilmu hakikat ini digunalah, ya, gunalah kata-kata orang sufi, ya, al-haqiqatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Maknanya ada perubahan lah orang yang belajar ilmu hakikat ini di akhir-akhir ini dah tak mau tinggal semayang, karena kalau belajar hakikat tak semayang, itu batil. Ya. Kata Syekh Zarruq, kita balik semula kepada kata-kata Syekh Zarruq, as-syari'atu an ta'budahu wat tariqatu an taqsudahu wa tahdurahu. Tarekat itu hati Anda qasad hanya Allah, sehingga Allah hadir di dalam hati Anda. La maksuda ilallah, ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Hati itu hanya mau Allah saja. Seperti para sahabat di zaman Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajah. Mereka itu sepanjang siang dan malam mengingati Tuhannya Allah, yang mereka mau Allah. Jadi kata Syekh Zarruq, di peringkat tarekat, hati orang tersebut mestilah maukan Allah, supaya Allah itu benar-benar bertakhta di dalam hati orang tersebut. Wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Dan hakikat itu, ketika sampai di hakikat itu, hati Anda, roh Anda akan dapat musyahadah terhadap Allah. Jadi dimulai dengan syariat dan digabungkan dengan tarekat, akan menyampaikan seorang itu kepada hakikat. Bila sampai di tingkat hakikat, maka kata Syekh Zarruq, ketika sampai di hakikat itulah orang tersebut akan musyahadah terhadap Allah. Musyahadah yang mana? Yang tadi saya sebutkan. Al-musyahadatu hiya ru'yatul haqqi atau ru'yatu ayatul haqqi bil basirati au bir ruhi.
min ghairi subatin ka'anna ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat ayat-ayat Allah dengan pandangan roh atau pandangan hati atau basirah dengan jelas tanpa ada keraguan, karena orang tersebut melihat ayat-ayat Allah tadi seolah-olah macam melihat dengan mata kepala. Jadi cukup terang sama ada ungkapan Syekh Najmuddin Kubra atau Syekh Zarruq untuk mendapat peningkatan ilmu kepada makrifah diri ke makrifah hakikat Allah ke, mesti menerusi ilmu tasawuf. Bila belajar tasawuf mesti belajar tarekat. Bila belajar tarekat dengan sendirinya mesti berguru. Guru yang macam mana? Bukan sebarang guru, guru yang ada silsilah bersambung-sambung hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan jalan ringkas ya. Jumpa seorang di tepi jalan atau di mana-mana mengaku dia boleh ajar hakikat, lalu kita belajar, lalu kita mendakwa kita sudah dapat mencapai hakikat dan makrifah. Itu bukan caranya. Ya. Belajarlah tasawuf. Bila kita belajar tasawuf dengan betul, insya-Allah kita akan menemui orang-orang sufi, guru-guru mursyid yang boleh membimbing kita untuk mendapatkan hakikat dan makrifatullah. Setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.